Bulu madu atau nama saintifiknya Gigantochloa albociliata merupakan sejenis buluh yang semakin popular di Malaysia kerana pertumbuhannya yang cepat, rasa rebungnya yang manis dan nilai komersialnya yang tinggi. Ia berasal dari Asia Tenggara dan sangat sesuai ditanam dalam iklim tropika seperti negara kita. Buluh madu bukan sahaja digunakan untuk makanan tetapi juga untuk landscape, pembuatan kraftangan dan bahan binaan ringan. Untuk video kita pada kali ini, kami akan kongsikan cara bagaimana untuk mendapatkan benih pokok buluh madu ini. Sebelum itu, pastikan pangkal pokok buluh dibersihkan. Pastikan juga kita terhindar daripada serangga-serangga seperti semut dan sebagainya untuk memudahkan kerja mendapatkan benih pokok buluh. Oh, berikut adalah antara alatan yang kami gunakan. Memadai dengan apa yang ada, asal kreatif dalam menggunakannya. Buluh mempunyai sistem akar rizom yang tebal, berserabut dan boleh menjalar jauh ke tanah. Ini menjadikan tunggul sangat sukar untuk dicabut tanpa alat yang sesuai. Untuk ladang berskala besar perlu menggunakan jentera seperti backhoe, mini excavator atau alat pemotong akar khas untuk mempercepatkan kerja dan mengelakkan kecederaan. Cara yang kami gunakan ialah dengan menggunakan mata cangkul dan tukul atau kapak untuk mengorek tunggul buluh. Kenal pasti akar utama dan bersihkan tanah di sekitar tunggul supaya sistem rizom mudah dikenal pasti. Fokuskan pada akar besar. Buluh mempunyai akar rizom yang sangat agresif dan mampu menghasilkan tunas baru walaupun selepas sebahagian akar atau batang dipotong. Ini kerana rizom buluh menyimpan tenaga dan nutrien, membolehkan buluh bertunas semula dari serpihan akar yang tertinggal di dalam tanah. memastikan buluh tetap hidup selepas tunggulnya dikorek. Langkah-langkah penting ialah Pertama, pastikan rizom dan akar utama tidak terputus sepenuhnya semasa mengorek. Pastikan juga bahagian rizom yang mempunyai tunas dan akar serabut kekal melekat pada tunggul. Langkah kedua, simpan dalam keadaan lembab. Selepas dikorek, balut akar dengan guni basah atau rendam sekejap dalam air untuk elakkan akar kering. Langkah ketiga, tanam semula segera pastikan tanah longgar dan subur. Langkah keempat, siram dengan konsisten. Siram setiap hari terutama dalam minggu pertama selepas tanam semula untuk bantu tunggul pulih dan aktifkan pertumbuhan tunas baru. Langkah kelima, letakkan di kawasan separa teduh dahulu. Elakkan panas terik secara terus selama satu hingga dua minggu awal untuk mengurangkan tekanan kepada tunggul. Langkah keenam, Sebagai pilihan gunakan baja penggalak akar. Boleh gunakan hormon penggalak akar atau baja organik ringan untuk menguatkan pertumbuhan awal. Cabaran utama mengorek tunggul buluh secara manual ialah pertama, kekuatan akar dan rizom rizom buluh sangat tebal, kuat dan berserabut. Memotongnya memerlukan kekuatan fizikal tinggi dan alat tajam. Kedua, tanah keras dan padat. Jika tanah liat, berbatu atau terlalu padat, ia akan menyukarkan proses menggali dan mengungkit rizom. Ketiga, akar menjalar luas. Buluh membentuk koloni akar yang besar dan meluas, sukar menjejaki dan mengenal pasti di mana akar berada. Keempat, tenaga dan masa yang banyak. Proses ini sangat meletihkan dan mungkin mengambil masa berjam-jam atau berhari-hari bergantung pada saiz rumpun buluh. Kelima, risiko kecederaan. Terdapat risiko luka akibat alat tajam seperti cangkul atau kapak dan sakit otot kerana mengangkat akar berat. Pokok buluh boleh mati apabila tunggulnya dipisahkan dari rumpunnya disebabkan oleh beberapa faktor utama. Pertama, kehilangan sistem akar yang kritikal. Buluh bergantung pada sistem akar rizom yang kompleks. Apabila tunggul dipisahkan, akar yang mencukupi mungkin tidak terbawa bersama, menyebabkan pokok tidak dapat menyerap air dan nutrien dengan berkesan. Ini mengakibatkan dehidrasi dan kekurangan zat, lalu pokok mati. Kedua, kejutan transplantasi. Pemisahan secara kasar boleh menyebabkan kejutan fisiologi di mana pokok buluh gagal menyesuaikan diri dengan perubahan mendadak di persekitaran baru seperti kelembapan tanah, cahaya dan suhu. Ini menjejaskan pertumbuhan dan boleh membawa kepada kematian. Ketiga, kekurangan rizom aktif. Jika tunggul yang dipisahkan tidak mempunyai rizom yang aktif dan sihat, iaitu yang mampu menghasilkan tunas baru, buluh tidak mampu meneruskan pertumbuhan kerana sebahagian besar buluh membiak secara vegetatif melalui rhizome. Keempat, serangan patogen atau penyakit luka dari pemisahan boleh menjadi pintu masuk kepada kulat, bakteria atau virus yang menyerang buluh seperti Fusarium wilt atau Rhizoctonia root rot. Ini mempercepatkan kematian pokok. Kelima, kondisi persekitaran tidak sesuai. Selepas dipisahkan, jika tunggul dipindahkan ke tanah yang tidak cukup lembap, tidak cukup cahaya atau terlalu panas, ia boleh menyebabkan tekanan yang tinggi, menyekat pemulihan dan percambahan tunas baru. Penyediaan polybag dan media gunakan polybag bersaiz minimum 10 inci kali 12 inci atau lebih besar. Media semayan disyorkan. 40% tanah atas dicampur dengan 40% kompos atau baja organik dan ditambah 20% pasir sungai. Media mesti poros, lembab dan kaya nutrien. Namun dalam video ini, kami hanya menggunakan tanah di sekitar rumpun buluh kerana tanahnya sudah kelihatan subur untuk pokok buluh madu ini. Pembenihan tunggul buluh dalam polybag adalah satu teknik popular dalam pembiakan buluh secara vegetatif kerana ia satu memastikan pertumbuhan lebih cepat berbanding biji benih. Dua, mengekalkan sifat bakar induk mengurangkan kadar kematian anak pokok. Letakkan polybag di kawasan teduhan 50 hingga 70% cahaya matahari. Siram untuk memastikan medium sentiasa lembap tetapi tidak bertakung. Kawal serangga dengan semburan racun serangga organik jika perlu. Anak buluh boleh dipindahkan selepas 3 hingga 6 bulan apabila Tunas baru muncul dan mencapai ketinggian 30 cm hingga 50 cm dan akar telah banyak dalam polybag. Semoga perkongsian ini bermanfaat. Sila like, share dan komen.